Assalamualaikum. So My Honey Lips ada 9 warna. Nak terang sikit lah pasal My Honey Lips. My Honey Lips ni dibuat daripada madu kelulut, 100% daripada madu kelulut. Kita cuma tambah warna supaya jadi lip balm. Jadi untuk siapa-siapa yang ada masalah bibir kering, bibir pecah ataupun bibir selalu luka, ataupun untuk perempuan dan laki pun boleh pakai, yang orang kata kuat isap rokok, pakai My Honey Lips ni insyaAllah boleh hilang kesan-kesan hitam dekat bibir. Jadi untuk lelaki, pakai yang clear, My Honey Lips clear, sudah tak ada warna. Yang ini kalau kita pakai, dia memang tak ada warna. Dia 100% daripada madu kelulut. Jadi lelaki boleh pakai. Kalau untuk perempuan, macam-macam warna ada. Boleh pakai macam lipstick sebab ada warna. Dalam masa sama boleh merawat bibir korang yang dah rosak. Kalau kita pakai normal lip balm, nanti kadang muka nampak pucat. Jadi kita kenalah pakai lipstick. Pakai lipstick pula bibir pecah, atau pakai lip matte pula bibir kering. Jadi saya buat My Honey Lips ni, dia ada warna sama macam lipstick, tapi dia ada lip balm yang boleh merawat bibir daripada madu kelulut. So far Alhamdulillah, feedback saya dapat sangat-sangat positif. Ramai orang yang suka. Jadi korang boleh cuba pakai. Siapa yang baru beli My Honey Lips, bila kita pakai lip balm ni macam biasa, kadang-kadang warna tak keluar sebab dia lah madu. Madu pekat, sangat-sangat pekat. Jadi bila kita pakai bibir kita, kita kena tonyok dalam beberapa kali sampai betul-betul warna dia keluar, sampai madu tu cair. Customer-customer yang baru beli, korang kena tonyok-tonyok sikit kat bibir sampai warna dia keluar. So macam sekarang, ini adalah nombor 1, kod 1. Saya pun kena tonyok juga, nampak tak? Bibir saya luka kat sini. Kod nombor 2. Saya suka sangat kod nombor 2 ni sebab dia more kepada natural. So colour kat bibir pun nampak cantik, nampak soft je. Kod nombor 3. Nampak tak perbezaan bibir atas dan bawah? Ini bukan lipstick tau, ni lip balm. Kod nombor 4. Kod nombor 8, Caca. Sebab Caca suka gelap-gelap, so kita namakan dia Caca. Warna ni pun Caca yang pilih. Ini nombor 9, last one. Okay, so semuanya itulah semua warna yang saya ada. Dan yang ini warna clear, tak ada warna langsung, untuk lelaki boleh pakai. Ataupun siapa-siapalah yang ni tak ada warna, dia hanya madu kelulut saja. So jangan lupa dapatkan di Instagram My Honey Lips. Cuba dulu okay, lepas cuba baru tahu macam mana. Thank you for support.